Assalamualaikum Salam perjuangan Soalan saya yang petua nombor 2 Sila Su yang petua Terima kasih kepada yang berhormat Pada Bunta yang telah pun mengemukakan Soalan pada pagi ini uh, kelulusan permohonan khidmat pengawal keselamatan bagi perumahan persendirian adalah terletak di bawah bidang kuasa Kementerian Dalam Negeri. Berdasarkan maklumat yang telah pun diterima daripada Kementerian tersebut, Usaha untuk menyelesaikan masalah-masalah berkaitan khidmat pengawal keselamatan persendirian di kawasan perumahan persendirian adalah seperti berikut Satu, menetapkan hanya syarikat yang berlesen dengan kementerian sahaja dibenarkan menjalankan khidmat kawalan keselamatan Yang kedua, menetapkan khidmat kawalan keselamatan dilaksanakan oleh pengawal keselamatan tempatan ataupun warga negara Nepal warga negara lain tidak dibenarkan menjalankan khidmat kawalan keselamatan. Yang ketiga, menjalankan tindakan pemantauan dan penguatkuasaan lapangan ke atas syarikat dan pengawal keselamatan yang di, yang memberikan perkhidmatan kawalan keselamatan bagi memastikan pematuhan terhadap Akta Agensi Persendirian 1971 dan pekeliling-pekeliling Agensi Persendirian Kegagalan syarikat mematuhi akta dan peraturan ini boleh menyebabkan syarikat kawalan keselamatan dikenakan tindakan di bawah Seksyen 4 dalam kurungan 1 Akta Agensi Persendirian 1971 Iaitu pengantungan ataupun pembatalan eee, Tansi yang lebih Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan Dalam garis panduan Gated Community dan Guarded Neighbourhood yang dikeluarkan pada 2 September tahun ini telah pun menggariskan panduan perancangan reka bentuk fizikal bagi gated community dan guarded neighbourhood kepada semua pihak-pihak berkuasa negeri dan pihak berkuasa tempatan. Garis panduan ini telah pun menerangkan secara terperinci syarat-syarat dan keperluan perancangan yang perlu dipatuhi oleh jawatan kuasa penduduk dan menubuhkan skim gated community ataupun guarded neighbourhood Sekian terima kasih. Haris Buntar Terima kasih kepada uh, Kementerian yang telah memberi jawapan, cuma saya kurang puas hati kerana apabila kita melihat on the ground aduan-aduan yang kita terima daripada uh, satuan ataupun penduduk-penduduk di taman-taman uh, ada setengah taman yang uh, tanpa mendapat persetujuan uh, semua pihak telah mengadakan uh, kawalan keselamatan sehingga menimbulkan uh, berbagai permasalahan contohnya apabila lorong-lorong uh, ditutup ya, apa hak dan kuasa mereka untuk menutup lorong-lorong ini satu yang kedua ialah uh, timbul pula permasalahan uh, pegawai pegawai keselamatan pengawal keselamatan atau syarikat keselamatan itu sendiri tidak berfungsi dengan berkesan malah di dalam banyak kes yang kita terima aduan ada syarikat ataupun pegawai-pegawai pengawal keselamatan itu sendiri turut terbabit dan berskongkol dengan jenayah di di taman-taman perumahan itu. Yang ketiganya, uh, saya dipahamkan bahawa garis panduan yang disediakan oleh uh, kerajaan uh, oleh oleh menteri uh, perumahan atau Kementerian Perumahan dan Kerajaan saya nak tahu adakah selaras dengan semua PBT ataukah berlainan? Contohnya, kalau nak gunakan khidmat keselamatan ni, berapa peratus penduduk kena setuju? Kalau kata tak cukup dia tak boleh buat contohnya. Satu lagi saya menerima juga aduan ada yang merasakan diri mereka tersisih kerana dia ada pilihan tak mahu untuk nak, nak me, me, apa ni mengambil khidmat keselamatan tapi oleh kerana orang ramai dah terima dia dia jadi seolah macam terpinggir contohnya. Dia jadi seolah macam uh, dia dia terpinggir Jadi saya minta supaya uh, uh, pihak kementerian mengeluarkan satu garis panduan yang jelas syarat-syarat berapa peratus penduduk kena setuju baru boleh buat. Lepas tu syarikat yang nak di di diambil khidmat itu bagaimana dia punya apa ni keselamatan kadang-kadang yang tukang jaga tu banyak kes bila kita try masuk dia sedang tidur ataupun dia sedang dia tidak ada di, di pondok pengawal contohnya. Dan yang paling malang ialah jalan-jalan ditutup yang menyebabkan berbagai masalah contohnya di taman sebelah sana mereka tidak ambil pengawal keselamatan, yang sebelah sini mereka ambil keselamatan timbul di sana dari segi jalan akses masuk dan sebagainya so saya minta supaya pihak kerajaan tempatan mengeluarkan garis panduan yang jelas untuk dimaklumkan kepada pihak PBT dan saya sendiri apabila berdepan dengan masalah itu saya mampu untuk memberikan garis panduan tersebut terima kasih terima kasih yang berhormat Pak Ganserai untuk makluman Dewan Yang Mulia ini Sebenarnya garis panduan yang dikeluarkan oleh Kementerian Saya bau-bau ini memang amat jelas sekali dan uh, garis panduan ini diguna pakai di seluruh negara dan ianya boleh diketahui kalau kita membuka online ya kalau kita masuk ke internet buka KPKT Kementerian Saya masuk ke garis panduan ini memang kita boleh dapat sepenuhnya dan uh, kita juga harus uh, mengetahui perbezaan di antara dua jenis dua jenis apa ni community satu ialah gated community iaitu community ber, berpengawal dan berpagar dan the gated community ini adalah tertakluk kepada akta strata titles act 1985 ini tidak menjadi satu masalah sebab apa? Apa ni segala apa ni tanah-tanah dan lot di dalam gated community ini adalah dikenali sebagai private property dan semua berkongsi. Ya, semua penghuni yang tinggal di satu gated community berkongsi uh, apa ni tanah-tanah dan lot-lot di di situ itu tidak menjadi satu masalah. Apa yang jadi masalah ialah Uh, guarded neighborhood ataupun kejiranan berpengawal ini kejiranan ini tidak tertakluk kepada apa-apa undang-undang sebenarnya uh, sebelum garis panduan ini dikeluarkan oleh kementerian saya kita tidak berhasrat langsung nak, nak mengeluarkan garis panduan tetapi oleh kerana telah, telah pun menjadi satu apa kata satu amalan di mana semua skim-skim perumahan di mana resident association ataupun persatuan penduduk ingin mengadakan pengawal-pengawal untuk menjaga skim-skim perumahan mereka oleh kerana telah menjadi satu e, masalah kepada orang ramai barulah kementerian saya mengeluarkan garis panduan yang jelas untuk memandukan semua penduduk-penduduk di skim-skim perumahan macam mana mereka ni dapat menubuhkan satu kejiranan berpengawal. Uh, jawab soalan kepada pertanyaan Yang Berhormat. Mengikut garis panduan yang dikeluarkan dalam skim perumahan ya, taman-taman tu sepatutnya tidak bolehlah tapi oleh kerana telah begitu banyak taman telah pun menubuhkan kita harus mengadakan garis panduan. Dan mengikut garis panduan jika 50% daripada penghuni-penghuni di sesebuah taman ingin menubuhkan apa ni kejiranan berpengawal maka ianya boleh dilakukan. Tetapi yang kalau kita nak selamat, lebih baik kita bincang dengan PBT PBT berkenaan supaya mendapat satu garis panduan ya. Kalau tak faham, tak jelas, dapat satu panduan dari PBT PBT berkenaan. Dan ada yang tak tak setuju ya. Lebih 51% boleh kita boleh lakukan. Yang 49 tu yang tidak setuju, mereka ni tidak boleh dipaksa untuk membayarlah. Apa-apa cas perkhidmatan. Maksud dalam perkataan lain, hanya 51% penghuni-penghuni di taman berkenaan hanya uh, membayar cas perkhidmatan untuk mengupah pengawal-pengawal. Yang kedua, uh, walaupun garis panduan ini dikeluarkan di bulan September, Kemungkinan yang bapa akan tahu apa akan terjadi kepada taman-taman perumahan yang telah pun menubuhkan kejiranan berpengawal. Ha, saya ingin memberitahu Dewan Yang Mulia ini bahawa tindakan pemutihan akan diambil oleh semua PBT bagi taman-taman yang dulu telah pun menubuhkan e, kejiranan berpengawal. Kalau pemasangan alat-alat keselamatan ini tidak keterlaluan, maka PBT akan memberi peluang supaya perubahan ini tidak akan dibuat secara tergesa-gesa yang yang beritahu, yang, yang Muhammad telah pun beritahu ada setengah taman uh, apa ni persatuan penduduk telah pun berpagar semua kan, dia punya taman hingga menjadi satu halangan kepada penghuni-penghuni di taman-taman belakang, ini tidak boleh dilakukan, ini tak boleh ha, ini tak sah lah orang kata so PBT berhak untuk mengambil tindakan terhadap pagar-pagar yang telah pun di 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 dibuat yang mana ianya menghalangkan pergerakan penghuni-penghuni di taman-taman berhampiran. Ha? Ha, ini adalah satu uh, kita harus uh, inilah. Yang penting sekali ialah kita harus mengetahui juga bagi apa ni kejiranan berpengawal, berpengawal ini merupakan satu after thought action. Bila rumah telah disiap, OC dah keluar, semua dah pindah masuk untuk tinggal di rumah masing-masing, bila kegiatan jenayah telah pun bertambah barulah persatuan uh, penghuni ya, persatuan uh, penduduk berpendapat lebih baik kita mengupah pengawal-pengawal untuk menjaga keselamatan di taman-taman berkenaan this is an afterthought action ya bukan macam community gated community gated memang di bawah akta strata title act telah pun memberikan apa ni kemudahan supaya gated community boleh ditubuhkan sekian terima kasih